Selamat petang, salam sejahtera. Berita paling menggemparkan seluruh rakyat Malaysia hari ini, istri Bung Mukhtar mengaku terima RM 2.8 juta kata penyiasat SPRM. Berita sepenuhnya. Mahkamah Session Kuala Lumpur hari ini diberitahu bahawa istri ahli Parlimen Kinabatangan Datin Sri Zizi Izzati Abdul Samad mengaku menerima RM 2.8 juta daripada seorang perunding unit amanah kerana memperkenalkan suaminya, Datuk Seri Bung Mukhtar Radin, berhubung pelaburan Velcra dalam unit amanah public mutual. Pegawai penyiasat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM, Muhammad Haris Ibrahim, 42 tahun, berkata Zizi Izzati memaklumkan beliau menerima wang pengenalan itu daripada Nur Haili Ahmad Mukhtar semasa rakaman percakapan pelakon terbabit diambil oleh SPRM pada 27 Julai 2016. Saya tidak ingat berapa kali Datin Sri Zizi Izzati memaklumkan perkara itu, wang pengenalan RM 2.8 juta, tetapi memang ada, katanya semasa pemeriksaan balas oleh Peguam Datuk K. Kumarela dan mewakili Zizi Izzati pada perbicaraan kes rasuah Bung Mukhtar dan istrinya berhubung pelaburan unit amanah Public Mutual Berhad. Kumarendran mengatakan, adakah kamu bersetuju bahawa isu wang pengenalan introduction fee daripada Nur Haili telah dimaklumkan kepada SPRM pada 27 Julai 2016 dan Muhammad Haris menjawab setuju. Dalam proseding sebelum ini, Nur Haili memberitahu mahkamah bahawa Zizi Izzati layak menerima wang pengenalan itu memandangkan beliau memperkenalkan suaminya untuk Velcra membuat pelaburan RM 150 juta dalam unit amanah Public Mutual. Bung Mukhtar adalah pengerusi bukan eksekutif Velcra ketika itu. Muhammad Haris, saksi pendakwaan ke-27, berkata rakaman percakapan Zizi Izzati telah diserahkan kepadanya selepas seorang pegawai SPRM selesai merekodkan rakaman percakapan selebriti itu, lapor bernama. Penguasa kanan SPRM itu juga bersetuju dengan cadangan peguam M. Ati Mulan yang mewakili Bung Mukhtar bahawa rakaman percakapan Zizi Izzati dibuat mengikut Seksyen 30 dalam kurungan 3B Akta SPRM 2009 dan introduction fee telah dinyatakan dalam rakaman percakapan tersebut. Semasa pemeriksaan semula oleh Timbalan Pendakwa Raya Lau Chin Ho, mengapa rakaman percakapan pasangan suami isteri itu dibuat di bawah Seksyen 30 dalam kurungan 3B Akta SPRM 2009, Muhammad Haris berkata semasa itu rakaman percakapan diambil sebagai rakaman saksi kerana tiada tangkapan dibuat terhadap mereka. Menurut Muhammad Haris, beliau kemudiannya telah melengkapkan kertas siasatan dan mengemukakan syur kepada bahagian pendakwaan agar Bung Mukhtar dan Zizi Izzati didakwa di mahkamah. Bung Mukhtar, 64 tahun, didakwa atas dua pertuduhan, menerima rasuah berjumlah RM 2.2 juta dan RM 262.500 ringgit sebagai dorongan mendapatkan kelulusan Velcra untuk membuat pelaburan RM 150 juta dalam unit amanah Public Mutual. Bung Mukhtar dituduh menerima rasuah daripada ejen pelaburan Public Mutual, Madhi Abdul Hamid, menerusi Zizi Izzati di Public Bank Cawangan Taman Melawati di sini antara 12.30 tengah hari dan 5 petang 12 Jun 2015. Bung Mukhtar juga didakwa menerima suapan wang tunai RM 335,500 ringgit daripada Nur Haili
di bawah nama Zizi Ezati atas sebab dan di tempat sama pada 19 Jun 2015, manakala Zizi Ezati 44 tahun berdepan tiga pertuduhan bersubhat dengan suaminya berhubung perkara itu di tempat, tarik dan masa yang sama. Perbicaraan di hadapan Hakim Rozina Ayub bersambung 17 Mei ini. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, stol percuma tambah keceriaan rakyat sambut hari raya, pukulan kepada kegagalan Tun Mahathir. Berita sepenuhnya. Sebahagian daripada mereka yang tinggal di ibu kota sekarang ini sudah pun berada di kampung masing-masing untuk menyambut hari raya yang dijangka disambut pada hari Selasa. Setelah 2 tahun tidak dapat pulang berhari raya kerana kekangan PKP, kepulangan ke kampung pada tahun ini tentu saja amat-amat menggembirakan mereka. Lebih berganda lagi, kegembiraan tahun ini ialah kerana selain dibenarkan mengeluarkan caruman KWSP sebanyak RM10,000, tol di laluan lebuh raya utama itu juga diumumkan percuma. Di samping tol percuma di lebuh raya utama, banyak lebuh raya lain turut memberi potongan sebanyak 50% dan ianya terpakai untuk semua jenis kendaraan. Tol percuma dan diskaun itu berkuat kuasa selama 3 hari sebelum ketibaan hari raya dan 2 hari lagi pada hujung minggu depan ketika mereka mahu kembali ke ibu kota semula. Bagi rakyat kebanyakan, ini adalah hadiah paling menggembirakan untuk hari raya tahun ini. Beberapa saudara mara dan kawan-kawan tidak menyembunyikan kegembiraan mereka dapat pulang ke kampung berhari raya dengan tol percuma pada kali ini. Meskipun ada kesesakan jalan raya, ianya terubat dengan tol percuma itu. Mengimbas tentang tindakan Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob mengumumkan tol percuma dan diskaun sehingga 50% pada tahun ini, semua ini sebenarnya adalah petanda kelemahan dan kegagalan Tun Mahathir Mohamad selama memimpin kerajaan PH selama 22 bulan sebelum ini. Kalaulah janji menghapuskan tol benar-benar ditunaikan setelah PH berjaya menjadi kerajaan sebagaimana ianya telah dimanifestokan dalam PRU 14 lalu, Ismail Sabri mungkin tiada peluang langsung mengumumkan tol percuma dan diskaun 50% untuk hari raya tahun ini. Tetapi disebabkan kegagalan Tun Mahathir itu malah melukakan hati rakyat dengan mengatakan manifesto bukan kitab suci, itulah yang menyebabkan bermulanya penolakan serta bercambahnya kebencian. Apa yang berlaku selebihnya kepada PH dan Tun Mahathir adalah suatu sejarah, tetapi banyak iktibar yang boleh diambil daripadanya. Bayangkan, dapat tol percuma untuk hari raya pun sudah cukup membuatkan rakyat gembira. Apatah lagi jika percuma buat selama-lamanya. Dalam hal ini, di samping pengajarannya ialah, jangan main-main dengan janji kepada rakyat, kita juga jangan sekali bersikap khianat dan tikam kawan sendiri apabila beroleh kuasa. Hari ini dengan apa yang dilakukan Ismail Sabri berkaitan tol itu, tidak dinafikan beliau telah meraih laba politik yang lumayan daripadanya. Di samping merupakan pukulan terhadap kegagalan Tun Mahathir. Ia bukan salah Ismail Sabri, kerana sebagai Perdana Menteri yang telah dinamakan UMNO sebagai poster boy bagi menghadapi PRU 15 datang, selain tugasnya ialah memberi kesejahteraan kepada rakyat, beliau juga semestinya akan berbuat sesuatu yang boleh membuatkannya disukai serta menambah undi buat dirinya. Siapa yang tidak mahu kekal lebih lama sebagai Perdana Menteri? Maka, turut dipercayai banyak lagi pengumuman yang akan melegakan hati rakyat akan dilakukan Ismail Sabri selepas ini. Semua orang yang jadi Perdana Menteri pasti akan berbuat hal yang sama,
kecuali Tun Mahathir dan menteri-menteri kabinet dalam kerajaan PH yang tidak berani berbuat sesuatu untuk memperingatkan Perdana Menteri tentang janji manifesto ketika itu. Ada kawan dalam UMNO berkata, kalau PRU14 dulu antara sebab yang memenangkan PH ialah janji tol percuma beserta mungkin beberapa sebab yang lain, tol percuma di hari raya yang diumumkan Ismail Sabri tahun ini tidak mustahil menjadikannya mampu kekal lagi sebagai Perdana Menteri. Ditulis oleh Sahbudin Husin. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Sila tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.